Hi guys, this is Nasi Saye. Did you know Nasi Saye? Nasi Saye is stand for Nasi Sayang. In English, we call it love rice. It's come from the village in Kelantan. People from Kelantan call it Jelighoo, which means a very delicious rice. Tengah hari, boleh perkenalkan diri anda? Hai, nama saya Esther. Saya dari kos geografi semester 4. Okey. Hafiz, kos 3 aja. Hai, boleh saya tahu nama kos? Hai, nama saya saya mau tanya beberapa soalan. Berapa kali kamu makan di Nasi Saye? Berapa kali saya makan di Saye? Tidak spesifik sama. Saya makan di Nasi Saye 10 kali. Mungkin dalam seminggu 2 kali lah. Oke. Seterusnya, kenapa suka makan di Nasi Saye? Kenapa? Cadangan penambahbaikan untuk nasi saya ada? Penambahbaikan dia tidak ada apa-apa, tidak penuh lagi, lebih sedap lagi. This restaurant located at Old Campus East Gate of Pintu Timur. Mostly the customer are UPSI student. Ya, Berapa lama dari
Nasi Saye ini beroperasi. Nasi Saye ini bermula daripada tahun 2015. Bermula dengan tapak. Tepi jalan. Kios macam tu lah. Contoh kita naik ke tepi jalan, masa tu kita sudah membawa lah. Sekarang alhamdulillah, lepas dia buka dari sana, baru buka kat sini dalam setahun. Nak masa 2 tahun kita buka kedai. Alhamdulillah sekarang kita buka kedai. Masa operasi kita? Masa buat operasi kedai. Sampai habis sangat. Paling lewat pukul 5 petang. Selain dari kios, tapak dan kedai, ada tak cawangan lain? Ada. Kita ada buka satu lagi di sebelah Sarah Gasuk. Dan sekarang kita ada dua tempat lain. Jadi dia katanya cawangan lah. Buka sebelah satu lagi di sebelah Sarah Gasuk. Jadi tak ada satu tempat. Boleh kami tahu berapa jumlah bilangan pekerja Nasi Saye? Bilangan pekerja, satu cawangan, satu kedai, 6 orang. Ada jumlah kan? 12 orang. So, rahsia di sebalik keenakan Nasi Saye ni, kalau boleh share sebuah resipi. Yang itu, salah satunya Nasi Saye ni enakkan dia daripada sambal langsung. Kalau kita tengok Nasi Saye ni, makanan dia daripada kampung. Dia lain. Rasa dia lain. Sebab kebanyakan ini majoriti Kelantan kan? Kita kat sini majoriti Kelantan. Jadi mereka aku suka masakan daripada Kelantan. Dia bangga orang luar lagi lah. Dia tak biasa makan luar kata lah. Dia cuba yang baru. Jadi salah satunya daripada tu, yang kedua sambal dia. Sambal dia kan, majoriti ramai student tak boleh makan belacan. Sebab tu, tak apa. Situ dah kat isu mana. Lepas tu kan, satu lagi juga, layan dengan kita orang lah. Layan customer macam mana. Kalau anda dibagi rate untuk rate tersebut, rate 1 hingga 10, berapa anda akan berikan? Kalau saya bagi rate 1 hingga 10, berapa rate untuk Nasi Saye? 8 per 10. Okay, thank you. Kalau boleh bagi rate ke Nasi Saye ni, berapa rate nak bagi? 9 per 10. Okay, thank you.